Setiap awal tahun, ceritanya mesti sama kan? Kita berjanji pada diri sendiri. Tahun ni nak jadi lebih sehat, lebih rajin, lebih berjaya. Tapi kalau anda macam kebanyakan kita, anda mesti kenal sangat perasaan tu. Perasaan bila semangat yang berkobar-kobar tu mula sejuk. Dan janji tu hilang tah ke mana. Ha, ini soalan cepu mas dia. Kenapa ya? Adakah sebab kita semua ni tak cukup kuat semangat ataupun ada sesuatu yang lebih besar sedang berlaku di sebalik tabir? Jom kita bongkar sama-sama. 92%, cuba hadamkan nombor ni. Ini kadar kegagalan azam tahun baru. Maksudnya, daripada 100 orang, mungkin hanya 8 orang je yang betul-betul berjaya sampai ke hujung. Jadi, kalau anda pernah gagal, jangan risau. Anda tak keseorangan anda sebenarnya dalam majoriti yang sangat-sangat besar. Okey, jom kita buat satu persetujuan. Mulai sekarang, berhenti salahkan diri sendiri. Saya ulang sekali lagi, ini bukan pasal lemah semangat. Ini pasal cara otak kita berfungsi. Untuk beberapa minit seterusnya, kita akan jadi macam mekanik minda. Kita nak faham kenapa enjin kita selalu mati dan macam mana nak hidupkan balik. Baiklah. Jom kita mulakan. Sebelum kita cari jalan penyelesaian, kita kena tengok dulu betapa teruknya dan betapa cepatnya azam kita ni selalunya hancur berkecai. Cuba tengok data ni. Cepat betul kita gagal, kan? Bukan kira bulan, ni kira hari tau. Dalam minggu pertama je dah hampir suku daripada kita tergelincir. Dan yang paling menarik, ada istilah hari berputus asa. Ini bukan main-main, ini corak yang nyata. Bila masuk hujung Februari, 81% dah angkat bendera putih. Ini bukan pasal tekad, ini satu kejatuhan yang boleh dijangka. Jadi persoalannya, kenapa kita ulang benda yang sama setiap tahun padahal kita tahu rekod kita tak berapa cantik? Ha, jawapannya ada dalam psikologi kita sendiri. Benda ni dipanggil kesan permulaan baru. Secara psikologi, 1 Januari tu rasa macam kita tekan butang reset besar dalam hidup. Semua tabiat buruk, semua kesilapan. Seolah-olah semua tu milik diri kita yang lama. Dan diri kita yang baru ni, wah, sempurna, penuh motivasi, sedia tawan dunia. Ia satu ilusi yang sangat indah dan sangat kuat. Tapi kat sinilah optimisme kita makan diri. Kita terjebak dalam apa yang pakar panggil sindrom harapan palsu. Kita rasa kita boleh berubah dalam sekelip mata dan kita pandang rendah pada kesusahannya. Jadi bila kita tak nampak hasil serta-merta, kita terus fikir, ah aku ni yang bermasalah. Dan kita rantu pun berulang. Kajian tunjuk secara purata kita akan cuba azam yang sama 10 kali sebelum kita betul-betul putus asa. 10 kali. Okey, jom kita beralih dari soal psikologi kepada apa yang betul-betul terjadi dalam kepala kita. Ini bukan lagi pasal perasaan, ini dah masuk bab biologi. Bayangkan dalam otak kita ni ada dua watak utama. Pertama, si perancang. Dialah yang buat keputusan hebat macam, "Esok aku nak bangun pukul 5 pagi bersenam." Yang kedua pula si autopilot. Dialah yang bila jam loceng bunyi pukul 5 pagi, terus tetan snus tanpa fikir. Sebab itulah yang dia dah buat seribu kali sebelum ni. Bila kita penat atau stres, teka siapa yang selalu menang? Dah tentulah si autopilot. Sistem ni memang direka untuk jimatkan tenaga kita. Dan dopamin ni pula bahan api rahsia dia. Ramai orang salah faham. Kita ingat dopamin ni perasaan best lepas kita buat sesuatu. Sebenarnya, ia adalah perasaan teruja sebelum kita buat. Macam minggu pertama tu, otak kita dibanjiri dopamin sebab teruja dengan diri kita yang baru. Tapi bila larian pagi tu dah jadi rutin harian yang bosan, rasa teruja tu pun hilang. Paras dopamin jatuh dan motivasi kita pun ikut jatuh sekali. Okey, cukuplah cerita pasal kegagalan. Sekarang jom kita masuk bahagian paling penting. Macam mana kita nak pastikan kita ni termasuk dalam golongan 8 pelatus yang berjaya tu. Semuanya bermula dengan cara kita set matlamat kita. Nampak macam benda kecil kan? Tapi dari segi sains otak, bezanya sangat besar. Cuba tanya diri anda, adakah anda berlari ke arah sesuatu atau berlari menjauhi sesuatu? Cara kita rangka matlamat tu menentukan sama ada otak kita nampak ia sebagai satu ganjaran yang seronok ataupun satu ancaman yang menekan. Dan nombor tak menipu, tengoklah beza kadar kejayaan ni. Orang yang fokus pada matlamat pendekatan, iaitu mengejar sesuatu yang positif, jauh lebih berjaya. Kenapa? sebab otak kita suka ganjaran bukan tekanan. Kalau kita cakap nak berhenti makan jajan, otak kita asyik fikir pasal jajan je. Penat kan? Tapi kalau kita tukar kepada nak belajar masak makanan sihat yang sedap, ha, itu baru menarik. Jadi, ini senarai semak untuk anda. Satu, matlamat anda cukup spesifik tak? Dua, anda cuba buat terlalu banyak benda serentak tak? Fokus satu je dulu. Tiga, boleh tak pecahkan matlamat tu jadi langkah yang teramat kecil sampai rasa mustahil untuk gagal? Dan empat, yang paling penting sekali, adakah ini betul-betul apa yang anda mahu atau anda buat sebab terikut ikut orang lain? Okey, matlamat yang betul tu baru langkah pertama. Kejayaan yang sebenar terletak pada cara kita ubah rutin harian kita jadi otomatik. Ini adalah godam otak yang paling berkuasa. Ingat tak pasal si perancang dengan si autopilot tadi? Perancangan jika maka ni adalah cara kita bagi arahan yang jelas pada si autopilot tu awal-awal lagi. Kita buat keputusan sekali je masa kita tengah segar. Jadi bila sampai masanya, dah tak payah fikir, tak payah berdebat dengan diri sendiri. Terus buat je. Macam robot. Baiklah, jom kita guna satu contoh. Katakan matlamat anda ialah untuk tak sentuh gula langsung selama sebulan. Satu matlamat yang bagus. Tapi satu hari, ada jamuan kat pejabat. Dan alamak, anda termakan sekeping biskut. Satu kesilapan kecil je. Cuba fikir sekejap. Jujur dengan diri sendiri. Apa suara dalam kepala anda akan cakap masa tu? Sebab jawapan anda akan menentukan segalanya. Ah, inilah dia kesan ahlantaklah. Saya yakin semua orang pernah rasa kan? Ia macam satu switch dalam kepala yang berkata alang-alang dah gagal, baik gagal betul-betul. Dan dari sekeping biskut, kita habiskan satu balang. Tapi tahu tak rahsianya? Orang yang berjaya pun termakan biskut tu juga. Bezanya, mereka tak anggap ia kegagalan total. Mereka anggap ia data, mereka maafkan diri sendiri dan mereka kembali ke landasan yang betul pada hidangan seterusnya. Ini bukan soal kesempurnaan. Ini soal kebolehan untuk bangkit semula. Jadi kita dah hampir ke penghujungnya. Jom kita rumuskan semua ini menjadi satu idea besar yang kita boleh pegang. Kalau ada satu je perkara yang anda perlu ingat dari perbincangan kita hari ini, inilah dia. Berhenti cuba jadi wira yang gagah melawan semua godaan dengan kekuatan tekad. Cara itu sangat meletihkan dan takkan bertahan lama. Sebaliknya, jadilah jurutera untuk tabiat anda sendiri, reka persekitaran anda supaya pilihan yang sehat tu jadi pilihan yang paling senang. Sediakan sistem jika maka anda. Jadikan kejayaan tu automatik. Dan ini membawa kita ke soalan terakhir. Anda tak perlu tunggu tahun depan, tak perlu tunggu bulan depan atau hari Isnin. Perubahan sebenar bermula dengan satu sistem kecil, satu keputusan jika maka yang anda buat sekarang. Jadi saya tinggalkan anda dengan soalan ini. Apakah satu sistem kecil yang akan anda bina hari ini juga untuk menjadikan hari esok anda lebih baik?